Assalamualaikum dan salam sejahtera Kami daripada kumpulan tujuh akan membentangkan kajian ini bertajuk perkara 153 Perlembagaan Persekutuan dan kesannya dalam pembinaan peradaban masyarakat Malaysia Kajian ini meneliti bagaimana perkara ini mempengaruhi konsep kesamaratan hak dalam kalangan rakyat Malaysia Pertama sekali, mari kita fahami apa itu perkara Antara satu yang ketiga adalah satu perubukan dalam Perlembagaan Kesatuan Malaysia yang memberikan hak keistimewaan kepada orang Melayu dan bumi putera. Perkara ini diwujudkan dengan tujuan untuk memastikan keseimbangan dan keadilan sosial dalam masyarakat Malaysia yang berbilang kaum. Ia merangkumi beberapa aspek penting. Yang pertama, kota dan perkhidmatan awam Perkara tiga menetapkan bahawa orang Melayu dan Mitra harus diberikan kuota tertentu dalam perkhidmatan awam. Ini bermakna mereka mempunyai peluang yang lebih besar untuk mendapatkan pekerjaan dalam sektor kerajaan yang merupakan salah satu cara untuk meningkatkan taraf hidup dan ekonomi mereka. Yang kedua adalah perkenaan dengan biasiswa. Perkara 153 juga memberikan hak kepada orang Melayu dan Bukit Putra untuk mendapatkan beasiswa pendidikan Ini adalah langkah penting untuk memastikan mereka mempunyai akses kepada pendidikan tinggi dan peluang untuk meningkatkan kemahiran serta pengetahuan mereka Dan yang ketiga adalah Permit Perniagaan Selain itu, Perkara 153 juga memberikan uh, keistimewaan kepada orang Melayu dan Bukit dalam mendapatkan Permit Perniagaan ini membantu mereka untuk memulakan dan mengembangkan perniagaan yang seterusnya menyumbangkan kepada pembangunan ekonomi negara. Objektif kajian kami adalah untuk uh, memahami Perkara 153 secara mendalam, menilai pelaksanaannya dalam satu-satu utama dan menganalisis kesannya terhadap perpaduan dan keadilan sosial di Malaysia. Dalam kajian ini, kami akan uh, pertama memahami Perkara 153 secara mendalam sekan so kami akan uh, mengkaji teks undang-undang dan dokumen berkaitan untuk. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Hafizi bin Makripin. Dalam kajian kami, kami telah meneliti beberapa kajian lepas yang berkaitan dengan perkara 153 perlembagaan persekutuan, terutamanya dalam konteks hubungan etnik, keadilan sosial dan marataan hak rakyat Malaysia. Kajian-kajian ini menggunakan pelbagai pendekatan seperti analisis dokumen, kajian perundangan dan kajian persaksian masyarakat. Antara kajian penting ialah oleh Muslim et al yang menjalankan analisis kandungan terhadap peruntukan berkaitan orang Melayu perkara dalam perlagaan dalam perlembagaan termasuk perkara 153. Kajian ini menekankan bahawa peruntukan tersebut perlu difahami dalam konteks sejarah dan kontrak sosial. Ia menyimpulkan bahawa perkara 153 bukanlah satu bentuk diskriminasi mutlak tetapi merupakan satu mekanisme untuk mencapai keseimbangan sosial dalam masyarakat majmuk. Seterusnya, kajian oleh Ikmal Hisham dan Khairul Anwar, 2015. Melihat perkara 153 dari sudut perundangan, khususnya berkaitan penubuhan Universiti Teknologi Mara UITM, kajian ini menunjukkan bahawa UITM ditubuhkan berlandaskan perkara 153 bagi memberi keistimewaan pendidikan kepada bumi utara. Walaupun dasar ini menyokong pembangunan sosioekonomi Bumi Putra, ia juga menimbulkan perdebatan mengenai kesamarataan peluang pendidikan antara kaum. Rosli 2020 pula membincangkan isu kesamarataan, keadilan dan kewarganegaraan dalam kerangka perlembagaan. Beliau menegaskan bahawa prinsip kesamarataan dalam perkara 8 perlu difahami secara kontekstual, iaitu tidak semestinya semua rakyat diberi layanan yang samarata tetapi diberi layanan yang Adil mengikut keperluan masing-masing Tambahan pula, artikel oleh Malaysian Bar memberi perseptis bahawa Akademik yang menekankan perkara 153 tidak bertujuan untuk menindas mana-mana kaum Tetapi untuk melindungi hak-hak tertentu dalam kerangka keadilan sosial Mereka menyarankan agar taksiran perkara 153 dilakukan secara inklusif dan progresif Supaya ianya selari dengan semangat perpaduan dan keharmonian nasional Secara keseluruhannya Sorotan ini menunjukkan bahawa perkara 153 merupakan satu isu yang kompleks dan memerlukan pendekatan seimbang antara pemberian istimewa dan prinsip kesamarataan ia juga membuktikan bahawa analisis dokumen ialah metodologi yang sah dan berkesan untuk meneliti isu-isu perlembagaan dan dasar awam Berkaitan metodologi untuk menjalankan kajian ini, kami telah menggunakan kaedah analisis dokumen sebagai pendekatan utama. Kaedah ini melibatkan pemeriksaan sistematik terhadap dokumen-dokumen bertulis yang berkaitan dengan perkara 153 perlembagaan persekutuan dan konsep kesamarataan hak rakyat Malaysia. Antara dokumen yang dia, dianalisis termasuk teks rasmi perlembagaan, laporan kerajaan, artikel ilmiah dan penulisan sarjana undang-undang yang berkaitan dengan topik kajian. Prosedur analisis kami dijalankan melalui beberapa langkah. Pertama, kami mengumpulkan dokumen-dokumen yang sahih dan relevan. Seterusnya, kami menilai kredibiliti setiap dokumen dari segi sumber kandungan dan kaitannya dengan isu yang dikaji. Langkah ketiga ialah pengekodan dan kategorisasi di mana kami mengenal pasti tema-tema penting seperti keistimewaan kaum bumi putra, kesaksamaan dalam hak dan ketidakseimbangan sosial. Akhir sekali, kami membuat interpretasi terhadap data yang diperoleh untuk memahami bagaimana perkara 153 mempengaruhi konsep kesamarataan dalam masyarakat Malaysia. Kaedah analisis dokumen ini mempunyai kelebihan tersendiri. Ia membolehkan kami mendapatkan pemahaman yang mendalam terhadap kandungan dan maksud sebenar teks undang-undang. Namun begitu, kaedah ini juga mempunyai kelemahan. Ia tidak dapat menangkap secara langsung pandangan persepsi atau pengalaman rakyat pelbagai kaum berhubung dengan pelaksanaan perkara 153 dalam kehidupan seharian. Secara keseluruhannya, pendekatan ini membolehkan kami menilai dengan teliti bagaimana perkara 153 ditafsir dan diamalkan serta bagaimana ia memberi kesan kepada prinsip kesamarataan dalam konteks masyarakat majmuk di Malaysia.